kolak atau pengat pisang, kolak pisang boleh, pengat pisang pun boleh. Okey, kat sini saya ada cairkan gula merah ataupun gula Melaka. Biarlah dia kat sini. Saya malas nak ketuk. Inilah dia akibat malas saya masuk campak. Masukkan daun pandan. Okey, kita punya gula pun dah nak cair. Air yang kita rebus tadi pun dah mendidih. Saya masukkan sagu rendang ataupun biji mutiara. Okey, sagu kita pun dah timbul, dah agak jernih. Saya masukkan terus apa pisang kita ni. Bismillahirrahmanirrahim. Masukkan pisang, masukkan daun pandan. Okey. Digodaklah sekali-sekali. Okey, gula pun dah cair. Matikan. Jadi kita nak tapis, masukkan kat dalam sini Okey, ni saya nak masukkan santan terus Saya guna santan kotak je. Bismillahirrahmanirrahim. Masukkan gula yang saya rebus tadi secukupnya. Kalau tak nak yang tiga-tiga tadi, kita boleh tuang separuh dulu. Okey, akan garam. Jangan lupa dengan garam. Tambah garam biar lemaknya naik Jadi tambah sedap lemak-lemak masin. Okey, tapi ikut cita rasa lah Apa-apa yang kita masak ni kan ikut cita rasa. Kita masakkan untuk kita makan. Ya tak? Kita jangan terlalu sangat ikut cara orang masak. Nanti kita tak makan pula. Kan? Okey, saya tambahkan gula pasir 1 sendok ni je. Kemanisan ni ikut cita rasa masing-masing lah ya. Kalau gula merah tadi yang saya rebus tadi, saya masuk je semua 3 buku tu Okey, dia dah mendidih cantik. Okey, saya dah nak matikan api. Okey, cantik tak? Okey, pengat pisang kepok sagu mutiara saya dah siap. Okey, terima kasih mengikuti saya sampai selesai. Assalamualaikum. Bye-bye.